Jus Sumpahan Olive Tea. Minuman istimewa gabungan sunnah buah tin dan buah zaitun. Khasiat buah tin dan buah zaitun yang tinggi nilainya sehingga disumpah di dalam Al-Quran. Jus Sumpahan Olive Tea mengandungi 9 bahan terbaik. Pastinya menjadi pilihan rakyat Malaysia masa kini. Masya Allah. Rasanya sangat lazat. Masya Allah, bau pun dah menyelera kan. Ah, sedap. Allahu Akbar. Dia sedap, masam-masam manis. Amalkan minuman sunnah bersama Jus Sumpahan Olive Tea hari ini.